idea makeover pagar murah mampu milik. Jom buat sendiri, ikut cara ni. Hai, hari tu Cik T ada makeover dekat depan rumah ni. So hari ni Cik T nak upgrade lagi. Cik T nak letak fluted. Okey, fluted yang Cik T beli ni dalam 20 keping, tapi minta kedai kayu potongkan. Jadi kita ada 20 keping kat sini. Panjang dia dalam 70 cm. Kita perlukan juga self drilling screw ni untuk letak kita punya fluted ni dekat pagar ni kan. Ni Cik T perlukan juga cordless drill and kayu ni untuk kita tinggikan sikit supaya kita tak buat rapat sangat. Lepas tu kita perlukan water level kat sini. Sekejap Cik T tunjuk korang cara nak setting kita punya cordless drill. Cik T buat bahagian hammer, lepas tu pilih yang bahagian 2 kat sini. So dia memang kuat gila untuk tebuk dia punya pagar tu. Tapi untuk screwkan fluted tu je, korang jangan buat hammer tau. Pilih yang drill je, screw supaya dia tak pecah. So dah siap. Jadi macam ni, cantik kan kita punya makeover dekat pagar. Nak pasang ni kejap je korang, Cik T buat seorang je. Okay, bye.